so sorry. Okay, well, good boy. High five. Oh no, tahu. Oh no, mahal. Ayang kan tak boleh makan nasi, nanti gemuk. Habis tu gajah tak makan nasi, gemuk juga. Kena kurangkan gula, tak nak kecil manis. Tak lah. Semut tu makan gula, rajin je. Mana yang tahu dia tak kecil manis. Saya jadi semut dulu kan. Kena kurangkan gula, tak nak kecil manis. Bagi Yusof. Ambil apa tu? Oh no, tahu. Oh no, mahal. Ayang kan tak boleh makan nasi, nanti gemuk. Habis tu gajah tak makan nasi, gemuk juga. Sorry. Well, good boy. High five.